Polis sedia jalankan siasatan terhadap aduan Tun Dr. Mahathir Mohamad bahawa pesawat yang beliau naiki untuk ke Langkawi telah disabotaj. Jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun, siasatan telah dilakukan pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia CAAM. Sekiranya wujud unsur jenayah, polis akan bertindak. Kita telah mengumpulkan maklumat sebenarnya daripada maklumat apa ni yang kita dapat pesawat sebenarnya tersebut sebenarnya salah satu tayar daripada pesawat tersebut telah pecah. Jadi siasatan seperti mana diarahkan oleh apa ni YB Menteri Pengangkutan bahawa siasatan ini dijalankan oleh pihak DCE. Sekiranya ada unsur-unsur jenayah dan sebagainya, kita akan mengambil alih siasatan tersebut.